guys, jom talan guys, ngan member-member lipat guys, trifold, PPR, Papa Roger, to buy and buy. Ini champion dia. Wow. Pe, kan kata tu kan kata. Baik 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 meow baik meow. Haji. Angkuh. Pe, dongak sikit. Pe, baik Haji. Krem siap. Pe, baik Haji. Pe, oh pu angkuh. Kami nongak. Nongak betul. Nongak habis. Okey mana? Okey okey. Semua okey okey saja. PPR eh? Chicken chicken four. Chicken four. Chicken four. Aku bakau. Eh, chicken four lu. Kenapa? Ini masuk YouTube ni. Habis tadi tak pakai. Kan? Tadi kan tadi kan aku mau. Okey, jangan lupa eh, like, subscribe. PPR, Papa Roger. Ting ting. Adik. Hey guys, jom bye. Terbaik. Okay guys, PPR guys eh, Papa Roger. Jom kita layan dengan member-member. Lipat guys, 3-4. PPR, Papa Roger, terbaik and bye. Assalamualaikum. Ha, ini dia. Okey. Bagi kata-kata dulu bang. Kata-kata. Eh, dah lama tak pergi kata-kata. Kau pun dah lama tak gayuh. Tu lah. Okey. Layan kau lah malam ni. Baik. Kita naik bukit lorong 2. Baik. Biasalah. Lorong 2? Haa. Apa? Mencana oh. Ada tambahan lagi lah bukit mana tak tahu lagi. Mana-mana layan eh? Mana-mana layan. Bromo? Kat mana tu? Bromo tu. Bromo sana Jogja. Haa, Jogja itulah. Apa? Jauh siap. Okey bang eh? Okey, okey. Layan eh? Layan. Okey. Apa? Ni hari stadium. Apa outfit dia bio? Perut ah, terus kasut. Set, terus muka. Baik bang. Okey okay, bang eh? Okay. PPR. Okay, PPR. Papa Roger. Minna wa minkum taqabbal ya karim. Amin. Okey guys, kita gerak dulu guys ya. PPR, Papa Roger. Kita baik, bye. Kita nak pergi bandar. Baik, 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 baik. Baik, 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 baik. Baik gil PPR Papa Roger. Okey guys, tanya member guys. PPR guys ya, Papa Roger terbaik. Baik. Papa Roger, the bye and bye. Hey guys.
Singapore je. Bye and bye. Okay guys, jom. Okay guys, ini ada tempat. Bye guys. Banyak lampu-lampu guys. Okay guys ya. Mari guys, tempat dah guys. Okay guys. Okay guys. Biar guys ya. Apa-apa roja. Sampai guys. Put. Bayar, bayar, bayar. Woo. Okay guys, jumpa lagi. PPR, Papa Roger, terbaik, bye. Terbaik and bye. Okay guys, kita rehat dulu guys. Jom. Cok Brompton. Okay deh. Roger. Roger. Datu, wahai. Okay guys. SPM support member. Orang-orang. Tak support Medi eh. Tahu tak apa. Bagi laluan. Terima kasih. Bagi laluan. Okay guys, bye. Okay guys, kita dah sampai ke pejabat pos guys. Guys, nama pejabat pos guys, tengok. Kan, baik guys. Okay guys, PPR eh, Papa Roger. Bye and bye. Dia ada member cari tinggal. Ada member. Tak, ada member dia baru tiba. Baru sampai. Kawan jaga dari lintas. Puh, Evan Anu. Kawan jaga dari lintas. Baik. SPM. Support member. Baik. Okay guys. Papa Roger terbaik. Baik. Baik. Chiki!
SDM. Apa roja? Ini guys, kita dah sampai ke kantor guys. Ini guys, mana jadi guys, jom. Oke okay guys, kita udah sampai sini guys. Oke okay guys, yuk. Oke okay guys, kita udah ke taman. Bye. Jom masuk kotak. Ni guys, sila kotak ni guys. Wuh, baik guys. Oh. Cuba bagi signal nak keluar. Yang sini kanan keluar tuan. Okay guys, jom guys. Buka. Lihat lah, ambil gambar dulu, ikan banyak tu. Air kosong tu. Ikan bangla ada sawah. Okay guys, jom. Bye. Okay, macam ni ada kata-kata. Kata-kata buat sikal baru. Weh. Alhamdulillah bang eh. Alhamdulillah apa bang Yani oh, baik ah. Baik bang. Bang Yani sekarang dia guna CBO. Oh. Okay guys, ingat ada Roblox tadi. Baik wan. PTR. Okay guys. Papa roji guys. Ah, buka. Api
PPR. Oke guys, kita sampai ke terowongan guys. Bravo. Bye guys. PPR guys ya. Bye guys. Apapun, bye PPR. Sepuluh aja. Oke, yang PPR eh. Bye, bye, PPR, PPR. Baik. Baik. Pajan. Habis, pajan. Baik. Oke guys, jom. Jom guys. Baik. Baik, piti. Baik semua. Bagi laluan. Okey guys. Apa roja tu baik, baik. Baik. Baik ni. Biar Bapak. Papa Roje. Baik. Woo. Baik. Okey bang, bye bang. Alright, cantik. Okey guys, PPR, Papa Roger. Terbaik and bye. Okay guys, kita menghala balik guys. Ha, apa barang? Pokok. Okey. Tiga, sini ada kampung Melayu guys. Okey guys. Ini dia kampung Melayu. Wah, apa baik guys. Ada padang guys. Mula sepak guys. Baik guys. Hey guys. SPM and PPR. Papa Roger terbaik and bye. Woo. Ji. Oi. Macam Ji. Baik. Puati. Puati Ji. Ramai. Baik Ji. Papa Roger Ji. Ya, Papa Roger. PPR. PPR Ji. Baik Ji. Okey Ji. Woo. Haji baik ah. Okey guys, kita dengan Haji guys. Baik. Kita tengok macam. Baik. Okey guys, jom gerak. Okey go. Okey guys, PPR. Papa Roger terbaik. Bye. Woohoo. Bye Haji. Okay guys, biar guys. Apa-apa roja. Baik bang. Bahaya kata kami. Fuh, laju oh. Kata kami oh. Baik. Ambil kanan. Kami oh, laju oh. Baik oh. Oh, lagi laju oh. Okay guys. Jom guys, layan guys.
kejar gas ya. Apa-apa roja. Terbaik. Bye. Kenapa guys? Ketepi guys. Handal guys. Ketepi guys. Okay guys. Jom. Bye. MACD guys, MACD di dataran guys. Hey guys, kita lihat ya, bakal rujuk bayar guys. Jom bayar guys, kita biar bakal rujuk itu baik-baik. Okay guys, baik, bye. Okay guys, kita sampai guys. Okay, PPR. Oh, terus lipat deh. Baik. Okay guys, PPR guys. Kamu aja guys. Baik guys. Okay, om, baik om. Baik, bang. Puan, mi, PPR eh? Baik, mi, PPR mi, apa roja? Okey guys, kita sampai guys ke apa destination. Ha, inilah guys kita. Okey. Ha, itu dia guys, dataran. Dataran Bandaraya Johor Bahru, GB. Okey guys, jom. Okay guys, eh? Alright. Baik. Selamat. Baik, bang. Okay, guys. Okay, guys. Jumpa lagi, eh. PPR. Apa roja? Bye. And bye.